Singing is very common in our culture. TV shows, radios, and arguably every artist that has been highlighted most of the time are singers. Is that the only path for singing? As a singer, Faiza Hamdan is very experienced in that area. We just need to know why she chose this pathway. Nama saya Faiza, Faiza binti Hamdan, berasal daripada Johor Bahru. Sudah berkhidmat di UiTM sebagai pensyarah vokal lebih daripada 10 tahun. Dan sekarang saya berada di Departemen Persembahan Seni Muzik peringkat Sarjana Muda. Macam mana saya boleh terjerumus dalam bidang muzik ni, dalam bidang especially dalam bidang nyanyian, disebabkan saya daripada kecil memang suka menyanyi. Menyanyi yang tak serius lah. Maksudnya saya tak pernah masuk pertandingan, sampailah sehinggalah saya di tingkatan 3, mak saya dengar, ibu saya dengar saya menyanyi. Dia kata, awak boleh menyanyi. Okey, Faiza, you boleh menyanyi. Jadi saya pun ada keyakinan. Bila ada keyakinan tu, lepas tu dengan dorongan daripada ibu saya, so saya pun cuba masuk pertandingan yang pertama sekali di Johor masa tu ialah Bintang RTM. Tapi of course memang tak dapat lah, ya kan, sebab kita masa tu tak matang lagi dan kita pun banyak tak tahu tentang teknik yang, yang betul macam mana. Okey. Sejak pada itu saya menanam cita-cita untuk menjadi penyanyi sebenarnya, menjadi artis. Okey, sebab zaman tu di Johor Bahru memang aktif sebenarnya pertandingan menyanyi. Nyanyian ni memang sangat aktif lah, memang disupport lah. So saya masuk pertandingan menyanyi lah. Sejak itu saya masuk pertandingan menyanyi, bermacam-macam pertandingan menyanyi, ada yang menang, ada yang kalah. Dan sampai satu hari tu kadang-kadang satu hari saja saya boleh masuk 3 pertandingan. So saya bagikanlah masa siang di satu tempat ni dan seterusnya tempat lain. Memang aktif dalam memasuki pertandingan menyanyi lah. Habis daripada sekolah, saya ditawarkan untuk join ataupun untuk menyertai satu band ni di mana dia buat persembahan di kelab malam. Jadi saya bila dapat restu daripada ibu saya, so ibu saya pun benarkan saya mengikuti band tersebut. So saya bekerja selama 2 tahun. Selepas 2 tahun tu saya rasa saya kosong. Saya rasa saya perlu sesuatu. Saya tak puas hati dengan apa yang saya buat. Nyanyian saya especially lah. Persembahan saya, saya cakap sampai bila saya nak teruskan kerjaya yang begini. Saya ternampak satu keratan akhbar, utusan tak salah saya, offer untuk masuk di UiTM sebagai pemuzik lah. So daripada situlah ibu saya pun cakap, why not kita you teruskan, mana tahu kat sana you boleh belajar lagi teknik yang lebih bagus. Dan mak saya, cita-cita dia nak suruh saya jadi lecturer, pesyarah. Sebab saya tahu, mak saya tahu apa yang saya nak. Kadang-kadang kita masa tu remaja, kita tak faham kan diri kita macam mana. Jadi saya ikutlah. So saya ingatkan bila masuk fakulti muzik tahun 97, saya ingatkan saya belajar menyanyi je. Tapi sebenarnya tak, ya. Saya belajar berbagai jenis genre muzik dan instrumen, ya. Saya kenali apa itu harmoni, saya kenali apa itu teori. Di situlah saya makin minat dan saya rasa passion saya memang di situ. Selepas tu saya pun belajar, habiskan saya punya degree dan saya ditawarkan untuk melanjutkan pelajaran di bahagian sarjana, peringkat sarjana, dapat scholarship daripada UiTM lah, UiTM bagi saya. So saya melanjutkan pelajaran saya di Universiti Melaya, music juga. Pada saya, music ni dia melambangkan emosi. Okey, melambangkan emosi, melambangkan perasaan. Dan kita boleh berimajinasi dengan music. Imajinasi kita tu sehingga kita rasa kita tak boleh buat di dalam dunia nyata. Dan satu lagi, saya rasa muzik tu pun dapat menyelamatkan nyawa. Kadang-kadang kita tak ada siapa kita nak cerita.
perasaan kita tu. Jadi macam saya dengan nyanyian saya itulah yang dapat mengeluarkan apa emosi saya lah. Dan satu lagi, bila satu genre kita nyanyikan tu ataupun satu lirik, satu bait lirik yang kita nyanyikan dengan melodi tu, kita berlakon. Contoh kalau lagu sedih, walaupun kita tak sedih tapi kita kena lahirkan perasaan sedih tu. So kita kan berlakon. Saya ni dilahirkan dan dibesarkan pada tahun 80-an dan 90-an. Sewaktu tu muzik-muzik penyanyi-penyanyi pada zaman tu memang seperti yang saya selalu dengar lah. Ya, saya suka sangat, kalau pergi Malaysia saya suka Zain Azin. Kalau di international tu saya suka Mariah Carey dengan Winston. Memang saya dulu cita-cita nak jadi macam diorang. Kadang-kadang nak jadi macam Zain Azin, kadang-kadang nak jadi macam Mariah Carey. Because saya rasa tahap vokal dan teknik yang dikeluarkan oleh diorang tu memang certain orang saja yang dapat. Okay, they ada talent. Okay, dia luar biasa. Especially kalau Mariah Carey tu, of course, whistle register dia. Okay, dia sangat smooth. Setiap kali dia buat tu memang I goosebump. Okay, sebab saya rasa dia pandai dari segi pembawakan dan juga dari segi teknik lah. Okay, kalau macam Winston dan Zain Azin ni, saya rasa diorang nyanyi dengan kekelasan. Dari jiwa, bila kita nyanyi pada jiwa, apa yang disampaikan tu akan diterima oleh pendengar. Dengan teknik juga, nyanyian beltingnya tu memang sangat smooth dan kita rasa selesa bila kita mendengar. Kedua-dua penyanyi ni saya rasa mereka ni lebih dramatik. Okey, lebih nyanyi daripada jiwa. Contoh kalau you jadi artis lah, ya. Hari-hari you kena perform. Macam mana you nak hadapi masalah nak menyanyi tu tanpa memenatkan you punya vocal cord? Kena ada teknik nyanyian, kena belajar. Okay, contoh kalau you nak nyanyi note, high notes. Okay, sometimes kebanyakan penyanyi kita dia gunakan teknik belting. Maksudnya dia bringing medium voice to the to high level. Actually tu memenatkan kita punya vocal cord. Dengan teknik nyanyian, contohlah ya, kalau menyanyi di nada yang tinggi, kita boleh ada transition between kita punya medium voice pergi ke head voice. So gunakan head voice tu. Tapi kena develop jugalah head voice tu. Sebab head voice tu dia kalau tak develop dia jadi angin saja kan. Pentingnya teknik nyanyian bantu kita supaya kita tak penat. Ada dua perkara yang saya rasa yang penting pada seorang penyanyi lah bila nak menyampaikan sebuah lagu atau buat persembahan. Pertama ialah latihan lah, of course. Selain daripada belajar ada teknik, latihan tu membantu sebenarnya untuk membetulkan apa yang kesalahan-kesalahan kita dah buat. Okay, jangan takut untuk buat salah. Sebab daripada kesalahan itulah yang akan develop kita punya skills. Alright? Dan yang kedua ialah persembahan. Okay, bila kita nak buat persembahan, kita jadi cermin lah. Ya, pendengar tu adalah cermin kita. So kita kena rasakan apa yang pendengar nak. Jadi daripada situ baru kita tahu apa ni, sampai ke tidak cara kita nyanyian kita tadi. Nyanyian secara berkumpulan ni yang penting sekali ialah kita punya pendengaran. Okey, bila kita nak buat harmony tu, okey, nyanyi harmony ni kena balance. Okey, kena ada balancing, kena ada keseimbangan daripada soloist dan juga di harmony part. Pentingnya untuk setiap ahli tu dapat mendengar dengan baik. Kita tak boleh terlalu kuat, tak boleh nyanyi macam solo, tak boleh. Kita kena balancekan tone suara kita, volume, okey. So kena ada kerjasama juga. Dynamic paling penting lah. Okay, so bila kita nak masihkan dynamic tu, kita kena ada rancangan, kena ada plan. Dari situ barulah terhasilnya nyanyian yang baik lah. Yang pertama sekali, of course kita kena analyse lagu. Kita tengok range suara juga. Okay, sometimes ada certain voice walaupun contoh macam alto. Kadang-kadang bila kita combine together, dia tak kena. Dia ada tak ada keseimbangan. So maybe kita boleh bagikan part. Pada saya tak semestinya kalau auto nak kena nyanyi part auto. Tak. So kita kena kreatif lah. Kena kreatif dan kita kena pandai mengimbangi suara-suara yang ada dekat dalam harmony itu tadi berpandukan kepada kualiti vokal masing-masing. Kalau kita ada 100 orang choir pun menyanyi dengan orkestra, tapi kalau sound system tak bagus,
tak dengar pun harmony tu. Tak dengar pun suara penyanyi yang satu seorang tu. Selain daripada, of course lah, selain daripada kita practice together sebelum masuk dengan band ataupun orkestra. Alright, sebab music daripada orkestra tu pun dah kuat. Kan? Band pun dah kuat. Dia akan blast off kan. So takkan kita nak paksa penyanyi-penyanyi kita ni untuk blast off juga. Okay? So pada saya penting sekali ialah sound system. Cabaran yang lain yang saya hadapi bila buat persembahan dengan ensemble apa ni suara. Bila hari kejadian tiba-tiba ada ahli pula yang tak sihat. Okey, sebab kita punya yalah instrumen kita kan, suara kita di sini kita tak boleh nak betulkan. Maybe ada yang tak boleh keluar pun suara tu bila ahli tak sihat tu. So bila kita produce tu, dia tak sampailah apa yang kita nak. Cara dia senang saja. Bila kita nak dekat dengan konsert kan, kita tahu body setiap orang berbeza. Okay, kalau kita tahu kita tak boleh minum ais, sebab kalau kita terlampau minum banyak ais, nanti kita sakit tekak. Jadi kita avoid benda tu waktu nak dekat-dekat dengan show. Kena tahulah apa suplemen yang penting untuk kita supaya kita kekal sihat dan tak efek pada vocal kita. Saya tak ada suplemen apa-apa, cuma yang saya gunakan petua yang pertama tadilah. Kalau nak dekat-dekat dengan konsert ataupun persembahan, saya avoid makanan-makanan yang boleh menyebabkan sakit tekak macam ais, sebab saya alah pada ais sikit. Paling utama sekali sebenarnya nyanyian dia banyak menggunakan pernafasan. Kalau saya suggest kalau bolehlah pergi buat senaman renang. Sebab daripada situ kita kita kuatkan otot perut kita. Sebab pernafasan kita kan banyak support daripada perut kita. Lagi satu, bila kita menyelam, so kita banyak gunakan teknik pernafasan lah. Kita banyak menahan nafas, kita keluarkan nafas melalui mulut. Itu dapat membantulah sedikit sebanyak. Sepanjang pengalaman saya mengajar pelajar-pelajar saya, yang paling susah bila mereka tidak mempunyai basic lah. Maksudnya tak tahu apa itu nyanyian. Langsung memang tak tahu langsung teknik, tak tahu langsung tentang music. Okay, itu cabaran saya. Tapi mereka boleh dibentuk lah. Tapi mereka perlu ada keyakinan. So saya developkan keyakinan mereka. So selain daripada mengajar teknik, saya juga banyak membawa student juga untuk melihat dunia luar. Maksudnya ajak mereka untuk buat persembahan, okay? Untuk develop keyakinan tu bila nak buat persembahan di luar. Bantu mereka untuk berdikari. Kadang-kadang saya suruh mereka buat job, sebab kadang-kadang saya dapat job daripada luar untuk buat persembahan. Saya serahkan pada mereka untuk handle sendiri. Kadang-kadang lah. Memang tugas kita ni mengajar. Okay? Tapi penyampaian kita pada mereka tu, bagaimana mereka terima. Tak semua pelajar kita yang faham apa yang kita nak sampaikan. Kalau dalam 100% tu, maybe kalau dapat 50% pun dah cukup dah sebenarnya. So tanggungjawab seorang pelajar tu pula ialah perlu ada minat. Okay? Kalau ada minat, semua akan jadi. Kena ada keyakinan, kena ada minat. Dan ikhlas. Okay, bila kita betul-betul suka pada satu benda tu, kita akan buat yang terbaik. Kita tak boleh dalam keadaan terpaksa ataupun dibuat-buat, tak boleh. Alright, sebab muzik ni macam nyanyian ni adalah anugerah Tuhan tu. Dia suatu yang tak dapat pada orang lain. Okay, untuk menjadi banyak penyanyi, tapi penyanyi yang bagaimana yang kita nak? Kena ada keyakinan. Alright, kalau tak ada keyakinan pun macam mana nak menyanyi? Menyanyi ni bukan untuk diri sendiri, tapi untuk didengarkan. Okay, kalau you want to be a serious professional singer, nyanyian you kena diperdengarkan oleh orang. Okay, bagaimana nak dapat penilaian baik daripada pendengar tu, kena kaji, kena ada analisa. Okay, penonton bagaimana yang kita nak target. Saya lebih terdorong untuk meneruskan bidang ni kerana bila saya menghasilkan, macam contohlah saya ada student yang tidak tahu apa-apa. Lepas tu bila saya ajar,
Dan at the end, dia jadi somebody. Maksudnya, terima apa yang saya ajar tu dan dia dapat deliver dengan baik. Itu saya rasa satu kepuasan. Itu yang menyebabkan saya lagi terdorong untuk meneruskan apa kejayaan saya sekarang. Satu lagi, saya gembira bila bila lihat pelajar kita ni dapat keluar. Okay, dia dapat keluar, dia dapat tengok realiti yang sebenar sebab kebanyakannya masuk dekat dalam belajar. Dia tak tahu sebenarnya muzik industri kita macam mana. So, sedikit sebanyak saya membantulah dari segi bagaimana proses apa ni, how to be apa ni, performer. Saranan saya ialah belajar dulu sebelum keluar ke dunia tu. Belajar yang betul-betul, maksudnya serius. Jangan main-main. Sebab kalau main-main, nanti takut di end terkandas kat dunia luar. Sebab kalau kita rasa kita hebat, kat luar sana ada lagi hebat. So, kita tak nak jadi lagi hebat. Kita nak jadi hebat di antara yang terhebat. Terlampau banyak penyanyi. Kita tengok dekat dalam Instagram, kita tengok dalam YouTube. Terlampau banyak sangat challenge. Try to be creative. Okay? Try to find your own voice. Okay? Cari apa yang istimewa pada diri you. Sebab sekarang ni, kalau you nak popular, you kena ada kelainan. Cari kelainan tu sebelum you keluar daripada pergi ke dunia yang nyata. Kalau you ada pengetahuan, you ada ilmu, you tahu macam mana nak atasi masalah-masalah yang akan datang. Contohlah, kalau you ada masalah dengan kesihatan, you ada masalah dengan nyanyian, dengan tiba-tiba you waktu you tengah sakit, tiba-tiba you nak menyanyi. So benda-benda macam itu you kena bersedia. Bila bersedia, you kena tahu macam mana untuk menyelesaikan masalah. Pembelajaran tentang vokal ni dah tersebar luas dah sebenarnya dekat Malaysia ni. Dah jadi satu trend di mana penyanyi-penyanyi mencari guru vokal. Saranan saya ialah kepada penyanyi-penyanyi di luar, cari guru vokal yang bertauliah. Yang betul-betul yang boleh membawa you ke jalan yang benar lah, senang ceritalah. Apa pengalaman dia, education dia di mana, daripada mana dia belajar. Okay? Music ni, especially nyanyian ni, perlu ada di setiap sekolah. Tak semua sekolah yang ada. Sebab kita pun sebenarnya daripada kecil pun kita dah dilahirkan dengan lagu-lagu. Okay? Kita belajar ABC pun dengan lagu. Kita didodoikan oleh mak kita pun dah berlagu, dah ada muzik di situ. So, dia melambangkan jiwa. Sebenarnya, dia boleh membentuk peribadi pelajar-pelajar ataupun kanak-kanak sebenarnya.